Telekom Malaysia Bhd TM komited untuk mengubah lanskap Sarawak dengan perkhidmatan telekomunikasi terkini di negeri ini sekaligus menjadi rakan strategi utama negara dalam menyokong aspirasi kerajaan bagi penyediaan akses jalur lebar berkelajuan tinggi. Pengurus Besar TM Sarawak Jafir Sadiq Abdul Latif berkata, ia adalah bagi menggalakkan perkembangan ekonomi menerusi peluang-peluang digital di kawasan bandar dan juga luar bandar. Jafir Sadiq berkata perkhidmatan Unifi daripada TM kini telah diperluas ke kawasan luar bandar hingga ke Kampung Jepak yang merupakan pembangunan fasa ketiga melibatkan pembangunan infrastruktur internet berkelajuan tinggi ke luar bandar. Beliau berkata pihaknya juga berterima kasih kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM Sarawak atas kerjasama melalui program broadband luar bandar sehingga perkhidmatan ini dapat dilaksanakan dengan jayanya. Jafir berucap demikian pada majlis pelancaran Unifi di Dewan Balai Raya Kampung Jepak BINTULU. Beliau menambah dengan perluasan ini, Unifi kini tersedia di Kampung Jepak yang mempunyai kira-kira 300 buah rumah dan perkhidmatan tersebut juga akan diperluas ke kawasan-kawasan lain pada tahun depan. Justeru diharap penduduk di Kampung Jepak dapat memanfaatkan perkhidmatan ini secara berterusan.